Lagu yang seterusnya, Chat. Lagu ni, saya masuk panggung 50 kali untuk dengar lagu ni. Berapa kali? 50 kali, percaya ke tak? Banyaknya duit awak, saya tak percaya langsung. Tolak 42 lah, 8 kali. Okay. Lagu hasil ciptaan sepenuhnya oleh Nur Zaidi Rahman, gandingan Hafiz dan Adira. Ompak Rindu. Saya nak ucapkan terima kasih kepada penyokong saya dan juga Adira dalam lagu Ombak Rindu. Thank you.